Sebab tu kami beli dekat mana tempat dia sehingga dia macam mana rupa dia. Ada 2 ketul ayam dengan sos lada hitam. Yang ni dia punya spaghetti. Macam mana rasa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Spaghetti dia rasa macam biasa. Sebenarnya spaghetti ni tak rasa masam. So saya yakin dia pun agak berperisa. Ayam dia rasa macam ayam goreng biasa. Rasa dia biasa-biasa je. Sos lebih pada rasa licin dengan rasa berlemak. Ayam kalau tak ada sos rasa dia biasa-biasa je. Spaghetti dia walaupun biasa tapi masih boleh rasa pisang. Dan sumbu yang buatkan spaghetti ni jadi sedap. Berbaloi ke beli? Daripada segi rating, kami bagi 7 daripada 10 bintang. Berapa harga semua sekali? Terima kasih kerana menonton. Boleh tolong subscribe sekali.